Kuning. I don't know what is going to happen to Kuning. You know, ladies and gentlemen, hundreds and thousands of Bangladeshis, Pakistanis, and Burmese, and also Indonesians have become instant Bumiputras. If they are instant Bumiputras, that means our children, the Chinese children of Chinese and Malays, are subservient to them. Okay? I remind you this. And the Najib is asking us to trust him and believe him. The people of the country is no more believing the Barisan, no more trusting them. They are no more trusting. But yet they come and give money, they are buying the people in the name of Brim 1, Brim 2, and Brim 3. Please, wake up. This is the time. Take it. And I want to say a few sentences in Tamil. தோழர்களே பெரியவர்களே தாய்மார்களே பாரிசானை பற்றி சில வரிகள் உங்கள் இடத்திலே சொல்ல வேண்டியது இருக்கின்றது. சாமி வேலுவின் காலத்திலே ஐந்தாண்டு திட்டம் Five Malaysia plans. சாமி வேலு தலைமையில் நிறைவேற்றப்பட்டது. அந்த ஆறு மலேசியா திட்டங்களும் நிறைவேற்றி முடிந்த பிறகு 30 ஆண்டு முடிந்த பிறகு சாமி வேலு அந்த பதவியிலிருந்து இறங்கினார். இறங்கும் போது அந்த சமுதாயம் என்ன ஆயிற்று? அந்த சமுதாயம் குப்பை தொட்டிக்கு போயிட்டு நாட்டிலே தற்கொலை செய்து கொள்கிறவர்கள் 45% இந்தியர்கள், பெரும்பாலும் தமிழர்கள். ஏன்னா அவங்களுக்கு பலவிதமான பிரச்சனைகள். ஜெயிலிலே சிம்பாரங்கத்திலே இருந்தவர்களில் 50% மேல் இந்தியர்கள். தற்கொலை செய்வதிலும் போலீஸ் லோக்காப்பிலே போலீசார் கையிலே சாவுவதில் இந்திய சமுதாயத்தினர் 45% மேல். ஆனா இந்த நாட்டில் நம்ம எவ்வளவு இருக்கிறோம்னாக்கா 8% தான் இருக்கும். ஏன் இதெல்லாம் நடக்குதுன்னு சொன்னாக்கா ஒரே காரணம் தான், என்னோட அரசியல் அனுபவத்தில் நான் கண்டுபிடிச்சது அதுதான். என்னன்னாக்கா இந்த அரசாங்க கொள்கையில நம்மளுக்கு இடம் கிடையாது, இடமே இல்லை. இந்த 40 வருஷமா நாம் ஒதுக்கப்பட்டதின் காரணமாக இந்த விளைவு சமுதாயத்திலே சீரழிவு ஏற்படுத்திக் கொண்டிருக்கின்றது. இந்த சீரழிவை நீங்கள் நிறுத்த வேண்டும். இந்த நாட்டின் அம்னோவை கண்டுபிடித்தவர் ஒன் பின் ஜஃபார். நாடு சுதந்திரம் அடைந்தவுடன் என்ன சொன்னார்? அம்னோவின் கதவுகளை திறந்து விடுங்கள், இந்தியர்களும் சீனர்களையும் அதில் ஏற்றுக்கொள்ளுங்கள் என்று சொன்னார். ஆனால் அவர் கீழே உள்ள இனவாதிங்க யாரும் அதை கேட்கல. நம் வந்து அம்னோவுக்கு அவங்களை விட முடியாதுன்ட்டாங்க. அதனால பல சீர்கேடுகள் இந்த நாட்டிலே நடந்து கொண்டிருக்கின்றது. அன்றைக்கு மட்டும் அதை கதவு திறந்து விட்டு எல்லாம் ஒரு தாய் மக்கள் என்று சொல்லியிருந்தாக்க எல்லாம் சரியாயிருக்கும். லேடிஸ் அண்ட் ஜென்டில்மேன், இன் 2010 இந்த பாகிஸ்தான் கான்ஃபரன்ஸ், ஆல் தி 3 பார்ட்டிஸ் ஹேவ் அக்ரீட் டு ரெகனைஸ் தி ரைட்ஸ் ஆஃப் தி மலேஸ், தட் இஸ் தி மலே சல்தன்ஸ் Sultanate, the Malay language as a national language, Islam as the national religion, all this has been accepted. Why not? Nobody wants Hinduism to be the national religion. No Chinese aspire to be the sultans. No. No. So we have all, Pakatan parties have agreed, we will safeguard the rights of the Malays if any other Malay try to subvert it. Give a peaceful rule in this country. தோழர்களே பெரியவர்களே, சாமி வேலுவோட ஒரு வேகமான தலைவன் மாயிகாக்கு கிடைக்காது. அந்த ஆளே தெளிவா சொல்லிட்டாரு, 3 முறை சொல்லிட்டாரு, இந்த அம்னோவின் கதவு சாத்தப்பட்டு விட்டது, என்னால் திறக்க முடியல. எது சொன்னாலும் கேட்க மாட்டாங்க. எத்தனையோ பொருளாதார பரிந்துரையை கொடுத்து விட்டோம், ஒண்ணு கேட்க மாட்டாங்க. அதில் தமிழ்ல சொன்னா தமிழ் மக்களுக்கு வழங்காதுன்னு சொல்லி இந்தியிலையும் சொல்லிட்டாரு, நை நை நைன்னு சொல்லிட்டாரு. அப்ப கூட இந்த பாவி மக்களுக்கு அது வழங்க மாட்டேது, இந்தியிலையும் சொல்லிட்டாரு. இன்னும் அவர் பின்னால போய் தொங்கிட்டு இருக்காங்க. ஒவ்வொரு பரிசன் கூடத்துல பாத்தீங்கன்னா லோரியிலிருந்து ஜாமன் அள்ளி விசராடுங்க, மக்கள் போய் கவிக்கிறாங்க. சும்மா
சூடான் மாதிரி காட்சி அளிக்குது. அப்பல துருமா மக்கள் வந்து சர்மப்படுறாங்க. தோழர்களே, நான் ஒன்று தெளிவாக ஒன்று ஒரு விஷயத்தை சொல்கிறேன். இந்திய சமுதாயத்தின் ஜனத்தொகை குறைந்து கொண்டே போகிறது. 14 விதத்தில் இருந்தது 9 ஆகி 8 ஆகி இப்பொழுது 7 ஆக வந்திருக்கின்றது. இந்த 7 புள்ளி வாக்குகளை வைத்து அரசாங்கத்தை மாற்ற முடியும். அது நஜீப்புக்கு தெரியும், கத்தஸ்ரீ அன்பாருக்கு தெரியும், உங்களுக்கும் தெரியும். இந்த 7% என்ன செய்ய போதுனாக்கா, இன்னும் 2-3 தேர்தலில் 4 ஆகி 3 ஆகி 2 ஆக போகுது. அந்த நேரத்தில் உங்க கோயில் அடிச்சாலும் உங்களுடைய பள்ளிகளை இடிச்சாலும் உங்களால ஒண்ணு செய்ய முடியாது. ஏன்னா நீங்க மலாக்கா செட்டிகளை போல், மலாக்கா போர்ச்சுகீசியர்களை போல் நீங்க சிறுபான்மையினர் ஆயிருவீர்கள். இதுதான் தருணம். இந்த தருணத்திலே நீங்கள் மாறவில்லை என்றால், சகோதரர் விஜய் சொன்னது போல், நாமே மாற்ற முடியாது, இந்த சமுதாயம் உருப்படாது. இதான் உண்மை. நீங்க நல்லா யோசனை பண்ணி பாருங்க. இந்த தேர்தலுக்கு பிறகு அன்பருக்கு வயசாயிருச்சு. இந்த தேர்தல் தான், இதான் உங்களோட தேர்தல். ஆனா ஒண்ணு சொல்றேன், இந்த தேர்தலிலே நிச்சயமா நாம் வெல்லுவோம். Taman Sri Sentosa of Jalan Kerang Lama, berhampiran Pondok Polis Taman Sri Sentosa. Okay, hope to see you guys over there tomorrow. Seterusnya kami ingin membawakan seorang yang agak special, ya. Special kerana apa? Beliau merupakan bekas rubber taper dan beliau membuat penyelidikan sebanyak selama 17 tahun ya, untuk mengeluarkan satu buku yang hampir macam Malay Dilemma, but this time the Malaysian Indian Dilemma. Dengan itu, majlis ini mempersilakan Encik Janaki Rahman, ya, penulis buku dari Dilema Kaum India di Malaysia. Dipersilakan. Terima
எல்லோருக்கும் என்னுடைய இனிய சித்திரை புத்தாண்டுகள் வாழ்த்துக்கள். Minta maaf ya, sekali lagi kereta bernombor WJD 5811 dan juga WKB 6783 minta mengalihkan kenderaan. Saya ulangi, WJD 5811 dan juga WKB 6783. Saya minta tolong kerjasama untuk mengalihkan kenderaan tuan-tuan ya. Okey, terima kasih. Thank you very much. So I wish you all these. Tomorrow is the New Year for the Chitra Putandu. Yes, yes. So I wish you all well, and I wish all the people here very loudly. I look at the Malaysians here. I'm very proud to say that they give me a chance to talk about a little bit about my book. Okay, personally, I think I little bit speak in English that they all know. I'm estate worker. I working there. Batang Berjuntai, second is Ahmad Depo. My family and all estates. So what I look as a plantation workers, as a poverty group. And then the major contribution of this country as 150 years ago, the South Indian laborers are major contribution for economic development this country. Yeah. So 1 million people that died in this country, in this land, in various reasons. And I look at aspects, I look 1990, in my heart say, it's what about the future of these plantation workers? If you look 1970, it's a 70% Indians are working in the state, and 30% included in the rural and the urban area. As you all know, the JKR, Telecom, Tanaga National, all these people are major contribution of the Indian laborers, all manual laborers. And I have a big guilty myself. If something I not do, then that means what's the contribution is myself. And I feel that is, although I must study and send a sixth term at school and remove and form one, and my father passed away, I'm becoming a child laborer estate, then I become a plantation worker. And I collected so many various data and all of the areas and went to squatters, estate, slum areas. I see the Indians are poor community. I collected and I make a documentary, that book. That's not a PhD degree or master's, a thesis, anything. So what I know, then I put it with my heart and cry, all the things I put inside, is you look about 247 photos is inside the book. So the question is now like that, where the plantation man now? Now you look at the 30% of Indians working in the plantation, but where the 80% of Indians go? There's 800,000 Indian workers are displaced from the plantation, but they know where they go. You already know the Ranjangan militia is what is now is a tenth militia plan. You look that book, the people are neglected. The people are displaced. The people are forgotten. The question is, are they giving a contribution to this country? You know, it's a five part, it's a poor part, it's a jungle this country. No machinery, anything. They look ahead. They have a charcoal, they have a kodari, they have all the things and cut this and jungle and making the country. That is a history of past people already wrote. But the question is, now the how the Indian community now. Okay, I sum up and then I want the conclusion. Maybe other speaker can be speaking. I'm not a politician. Maybe I go lecturing with my book. But I think the conclusion I say like that. You know, the past 4 or 5 years, every day you can look Indian community problem facing. You look the newspaper, temple, Tamil school, business, in one go. That means they didn't do. They didn't do. They forgot already. Now nobody know they have Indians valuable thing. So now they contribute. So final conclusion is my research. I say all the people in Malaysia, the total agriculture land Indians are 1%. The equity
1%. If you go Felda, 125,000, there's a 1,000 Indian. If you look Simbang Rimba, detention center is only 60%. So the transfer now from plantation, they don't know what to do. They come to slum area, they come to squatters area, they come to the, you know, now they come the crimes. So before the Indians are look high, now the Indians are look low. They don't have any capital or anything. So in my final consideration, you know, the world is changing now. The globalization is changing now. We cannot accept that this country also. In our country also, we cannot accept the change. Then we change. Thank you very much. Yeah, yeah. Hey, Romba Nandri to Mr. Janaki Rahman. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan, my brothers and sisters yang berkeinginan untuk membeli buku third edition tu, setiap buku berharga RM29.90. Ya. Yeah. Kalau nak beli buku, mungkin boleh berjumpa dengan puan Mr. Janaki Rahman. Seterusnya, kami ingin mempersilakan Ketua Muslimat PAS Lembah Pantai, iaitu Puan Rafizah Askolani, untuk memberikan sepatah haluk kata. Dipersilakan. Up to 1,000 ringgit.
Mazura said, are you the chief minister of Penang? Yes. Why don't you sit in the first class? Why you sit in the economy class? Because if I sit in the business class, I use rakyat money. So I said, that you said that DEP is communist. I said, then you know now everywhere you go, if you know that Pakatan Raya is good, you go and tell everybody, and you have to tell everybody that Barisan Nasional and UMNO is corruption. Okay, one thing bila you buka air siapa punya? Kroni, Rosali, Shabazz, lampu Malakoff, Syed Bukhari, gula buat air Syed Bukhari, pergi lalu plus Syed Bukhari juga. No, ada beberapa nama. I got the name. I can share with you. Okay, I can share with you the name. Okay, if you lalu dekat dekat sini, what we call Patron is Mirzan Mahathir. Okay, that's why Mahathir dia masih menyibuk lagi. Because the children is all business. Okay, and then Maju Expressway Abu Sahid. Kutipan the toll for 30 years. Chan Achai LR Lebuh Raya Pantai Barat kutipan toll 60 years. And then you know a lot of their cronyism. That's why kita rakyat menanggung. Dia bagi dekat kroni, then we have to, kita kena hidup dalam keadaan yang harga barang naik, petrol naik, betul tak? Okay, I tak nak cakap panjang-panjang. I pun nanti, because YP Nurul is very busy, so biar pendek tapi mantap, okay? Okay, I thank you all because you come here tonight. Thank you very much. Actually, I've been here, become a chief of, we call it chief of Muslimat. Or chief of woman here, a PAS, Parti Islam Malaysia PAS, for 14 years. So I told my friend, if I'm in UMNO, I dah kaya raya dah. Dah macam Syarizat beli lembu semua. Okay. Last but not least, lawan tetap. Lawan tetap. Lawan tetap. Okay, takbir. Kepada Puan Hafizah Hastolani. Seterusnya, untuk tidak melengahkan masa, saya ingin menjemput saudara JP Samuel Raj, iaitu aktivis sosial dan politik. Ya, silakan. Saudara-saudara dan saudari-saudari, saudari Nurul Izzah, pemimpin-pemimpin daripada Parti PAS, pemimpin-pemimpin daripada DAP, pemimpin-pemimpin daripada Parti Keadilan. Ubah! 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 Kita mau ubah di Putrajaya. Boleh kata boleh? Boleh! That is the moral responsibility of the UMNO. Oh! UMNO have betrayed the trust of the Malaysian in this country. We have to reject once and for all the UMNO. UMNO is the cause of all the evils in this country. It's a peaceful and a wonderful country. The UMNO Putra have planted this country. Raswa, salah guna kuasa, fitnah ialah pertama di dalam UMNO. Berpemikir, kira anbu saudara dekat saya. Matruo! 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 Matruo!
CFI சார்ந்த சகோதரர்கள் இங்கே இருக்கின்றார்கள். இவர்கள் நல்லவர்கள் தான், ஆனால் அவர்கள் சார்ந்த அரசியல் அமைப்பு இந்த நாட்டில் வாழ்கின்ற இந்தியர்களுடைய உரிமைக்காக போராடவில்லை. இந்திய நிலைமையை அவர்கள் நன்கு அறியாததன் விளைவாக இருக்கின்றார்கள். எனவே எனது அன்பு சகோதரர்கள், நீங்கள் எங்கே இருந்தாலும் ஒரு மாற்றத்தை கொண்டு வர வேண்டும். நீங்கள் பாஜகவில் இருக்கலாம், பிபிபியில் இருக்கலாம், ஐபிஎஃப்ல இருக்கலாம். இந்த முறை நாம் இந்த நாட்டின் அரசாங்கத்தை, அம்னோவை அரசாங்கத்தை நாம் மாற்றாமல் இருப்போமையானால் என்றுமே நாம் இந்த நாட்டினுடைய அரசாங்கத்தை மாற்றக்கூடிய ஒரு நிலையில் இல்லாமல் போய்விடுவோம். எல்லா துறைகளிலுமே நாம் வீழ்ச்சி கண்டுள்ளோம். அம்னோவினுடைய கொள்கைகள், அம்னோவினுடைய செயல் திட்டங்கள் எல்லாம் எல்லா துறைகளிலுமே நாம் வீழ்ச்சி கொண்டுள்ளோம். The Indians have neglected, oppressed and neglected community in this country. It is all due to the UMNO. இருப்பினும் மாயிக்க பிளேசின் இந்தியன் காங்கிரஸ் மீண்டும் மீண்டும் நாம் UMNOவுக்கு ஆதரவு அளிப்போமையானால், ஆதரவு அளிப்போமையானால், மீண்டும் அவர்களை ஆட்சிக்கு கொண்டு வருவோமையானால், எதிர்வரும் 50 ஆண்டுகள் காலத்த பிறகும் நாம் இந்த நிலையில் இருந்து மேலும் எல்லா நிலையிலுமே நாம் பின்தள்ளப்படுவோம் என்று நான் கூற விரும்புகின்றேன். அன்பான சகோதரர்களே, இன்று நாம் மாற்றாவிட்டால் என்றுமே நாம் மாற்ற முடியாது. நமக்கு வேண்டியதெல்லாம் சம உரிமை, சம உரிமையை பக்கத்தான் வாங்குகின்றது. சம உரிமையின் மூலமாகத்தான் இழந்த உரிமைகளை நாம் பெற முடியும். என்ற கடன் உதவி ரத்தாக்கப்படுகிறது பக்காத்தான் அரசாங்கத்தின் மூலமாக. இது வேண்டுமா உங்களுக்கு? இந்த நாட்டிலே நம் இளைஞர்கள் பிடிஎன் கடன் தொல்லையால் அவதிப்படுகின்றார்கள். இந்த திட்டத்தை கொண்டு வந்தது யார்? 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 அம்னோ. அம்னோ தலைவர்கள் இவர்கள் தான் இந்த நிலையிலே நமது சமுதாயத்தை எல்லா துறைகளிலுமே வீழ்ச்சிக்கு கொண்டு வந்திருக்கிறார்கள். இந்த வீழ்ச்சியில் இருந்து நாம் விடுபெற வேண்டும், நாம் விடுபெற வேண்டும். அதற்கு எதிர்வரும் 5 நாள் ஒட்டுமொத்தமாக பக்காத்தான் சின்னத்திலே நாம் முத்திரையிடுவோம். Kepada my brother sister yang bukan berbangsa India yang faham, dia bukan marah tu, dia bukan marah tu, dia geram. Dia bukan marah, dia tak marah you all. Dia geram after 50 years ni dia keluarkan. Alright, seterusnya kita acara yang dinanti-nantikan, iaitu kita akan dengar daripada YB kita, ya. Wah, Nur Izzah yang akan bertanding. Yang bertanding, ya. Yang bertanding Nur Izzah, YB yang bertanding, okey. YB Nur Izzah yang akan menceritakan kepada kita apakah yang akan dilakukan oleh Nur Izzah dan apa yang perlu kita lakukan untuk memastikan Lembah Pantai ini terus berada di bawah Pakatan Rakyat. Boleh? Ya, itu hadir mempersilakan YB Nur Izzah. Yang saya hormati pengerusi majlis terhadir, yang saya hormati Saudara Bakta selaku penganjur program pada malam ini, tetamu khas kita sebenarnya Saudara Tiru, adik-adiknya Saudara Harry sini. Saya cerita Saudara Tiru ni saya jumpa minggu lepas
minggu lepas pulang daripada Australia semata-mata untuk bersama melakarkan perubahan di Malaysia. Jadi, I can sing as well as speak because I was a lecturer. So, pada tuan-tuan dan puan-puan, penceramah pertama tertidur. Itulah orangnya. Saudara Alimian selaku naik percabang keadilan, Kak Fiza, ketua mesti nafas yang speaking pada malam ini. Bunga Pantai, Kak Ben, orang kuat Sri Pahang, kalau nak tahu nak bertanding, nak kena belajar dari Sri Pahang. Parang mereka keluar, ubutan mereka keluar, Sri Pahang ni, aduh, kalau boleh bertahan tu kira Iron Man lah. Ada Iron Woman ya. Di Sri Pahang. Saudara Samuel Raj tadi, Dato' Ambika Srinivasan, yang sekali lagi saya nak ulang tawaran beliau. Beliau sanggup berucap ya, untuk program BN, UMNO, sekiranya dijemput. Dijemputlah. Tak ada masalah. Saudara Janagi tadi mencerahkinkan masalah khusus bagi Malaysia di Malaysia. Ya. Dan hadirin hadirat, tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudara, saudara-saudara, wanakam, tentunya terima kasih kerana hadir. Saya tahu hari ini tentunya kira salah satu ceramah pertama kita bersama Dato' Ambika Srinivasan, pengerusi bersama Bersih dan juga Tan Sri Samad, Pak Samad ya, yang dikasihi, yang hadir semata-mata sebagai permulaan sebelum pilihan raya. Saya mohon maaf ya kepada semua kerana kalau ikut perancangan asal, saya nak juga TV3 beri lintas langsung. Tapi saya pun tak pasti kerana di satu sudut rais yatim kata dapat 10 minit rakaman. Di satu sudut lain SPR kata mungkin diulangi. Tapi tak bolehlah kita menandingi 2 jam rakaman langsung yang diberikan kepada Barisan Nasional. Itulah nasib. Saya terima kasih. Saya ucap terima kasih kerana sudi hadir, sudi menunggu dan sudi duduk di atas jalan raya. Inilah pada saya semangat dan hati senar pengorbanan rakyat Malaysia. Jadi hadirin hadirat, saya juga hari ini nak tunjukkan tangan saya tengok. Ini dapat secara percuma kerana hari ini kita laksanakan lawatan kita. Sebenarnya ada sambutan hari Baisakhi, ada juga sambutan kejap ya. Ini dia Putendal Baltega. Kita pergi setiap tahun untuk bersama dengan masyarakat di Brickfields khususnya bagi menandakan sambutan hari tahun baru bagi Tamil, New Tamil to New Year. Jadi pada saya itulah ya, betapa istimewanya Malaysia. It has been such a wonderful experience for me. It's been so colourful, it's been so diverse. Dan saya nak sebutkan satu kenyataan pertama sebelum saya mulakan ceramah pada malam ini yang mula-mula disebut oleh Khalid Ramadan, seorang Islamic scholar, Western Islamic scholar, di mana beliau menyatakan multiculturalism is a fact. There is no going for it or against it. Jadi pada kita semua hari ini, lihat kiri, kanan, depan, belakang, inilah wajah Malaysia. Now this is the face of the future. Lakukan, kita harus faham permulaan premis ini. You know, I like to always look back at the Malaysian history through Sulalatus Salatin, sejarah Melayu karya Tun Sri Lanang. Ramai tak tahu kerana TV3, Utusan Malaysia, semua tak cerita pada kita bahawa ada satu perbualan antara Demang Lebar Daun mewakili raja-raja dan Sangsa Purba mewakili rakyat terbanyak. Mereka meterai kontrak dalam sejarah Melayu itu di mana penghormatan, ketaatan kepada raja itu berpandukan kepada usaha semangat kesultanan untuk mempertahankan maruah rakyat. So, when you talk about maruah, bercakap tentang bagaimana kita ini sampaikan sejarah Melayu itu, sesuatu yang kita tak belajar, kita tak dengar dalam persekolahan, zaman persekolahan. You see, when it is the most valuable thing that you can have, respect one another, honor, dignity. And that's why for me, even now as we speak, yes, it's been only one term, but I feel in this campaigning period, there's some degree, dignity is lacking. You talk about us
You know, we had to go through so many challenges just to organize the program today. You know, ada petugas kita di Ubud dengan Parang hari ini. Dan di Sri Pahang. Kita dah ambil gambar, kita hantar kepada pihak polis tentang orang yang membuat ubutan. Bukan kali pertama. Nak cakap pasal permit, hai, tengok sajalah muka-muka lawan saya di atas billboard di seluruh lembah pantai ini. Tidak ada nombor siri, maksudnya tak ada permit. Tapi kalau kita buat, tak sampai boleh bercakap permit saja dah diturunkan dengan serta-merta. Jadi pada saya, nak berlawan boleh, lawan politik boleh. Saya nak bagi mesej pada ahli-ahli UMNO dan juga pimpinan Barisan Nasional. You must fight, you must win, or you can lose, but with dignity. Yeah, yeah. Is it? Yeah, yeah. Dan saya hargai ya, kemerdekaan Malaysia itu kami juga hargai. Tidak ada siapa dalam Pakatan Rakyat yang mempersoalkan integriti, yang tidak patriotik ya, kepada Malaysia. Tapi kita hanya pinta apa? Itu padang yang sama rata. Ya, padang yang sama rata. Dan saya fikir warga Kuala Lumpur ini merupakan mereka yang dinafikan padang yang sama rata. Bermula dengan kekalahan Perikatan akhir 60-an. Mereka kalah, tak dapat menang majoriti kerusi-kerusi di Selangor. We were once part of Selangor. No longer. Jadi ketika itu yang menang 14 daripada 28 kerusi. Maka dipisahkan. You see, dipisahkan Kuala Lumpur, jadilah di bawah wilayah persekutuan. Hilanglah Datuk Bandar yang dipilih, termasuk ahli Dewan Undangan Negeri bagi kerajaan negeri yang seharusnya dinikmati oleh warga Kuala Lumpur. You should enjoy a state government. You have 2+ billion ringgit every year. You have no idea how this is being spent, or rather misspent. So you see, IT tak jalan, tak apalah, kita tanya semula. Hilang 300 juta, no problem lah, you know? No problem, because these things will not be communicated through the media. So I'm telling you, especially in Kuala Lumpur, inilah permulaan reformasi, inilah permulaan gerakan rakyat. Kalau bagi tingkat keadilan, ya, Parti Keadilan Rakyat, 4 April 2013, berdirilah kami selama 14 tahun di atas bumi Malaysia. So, 14 years, you know, this is my party. My first ever political party. And of course, you know, it will be my last, because it is important why we joined this party. All the leaders, the first time members of Keadilan, we joined it because we believe in a multiracial Malaysia. We believe that multiracial politics must be free politics that leads us forward. You know, it is sickening, really. It is sickening, sudahlah kita berhadapi pelbagai cabaran. Dia tak boleh berkempen, tak dapat permit. Di BKL tu, bukan saja 2 juta ringgit dinafikan, tetapi Dewan, can you imagine how difficult it was just to win Lembah Kantai? I mean, I know some of you here, you did think that Datuk Seri Syarizat was, you know, gorgeous. I know, at that time there was no project. No such thing. There was no scandal. She was, I think, one of the most popular Barisan Nasional candidates. But imagine surmounting all those challenges, I tell you. You know, surmounting all those challenges to win. And only to find that you are denied the 2 million ringgit allocation. And you are going to face yet another backdoor minister this coming elections. You know, so, tapi pada saya itulah yang menyatakan, yang menjelaskan bahawa 2008, that is only the beginning, ladies and gentlemen. I'm not saying because we need to win. I'm telling you, you know, when I was asked this question by ABC, and of course Tempo later on, what will happen to Pakatan Rakyat if you lose the federal government, you lose the 13th general elections? I said, of course, we will have to continue, persevere. But what's important is, we Malaysians, my two kids, Safia and Harif, would have lost their chance to choose for change, to ensure that an entity, a coalition, implements the much needed political and economic reform.
platforms in this country. Kita bercakap tentang bagaimana peluang kita kali ini. Peluang kita dalam pilihan raya ini untuk memastikan rakyat ini akan memaksa kerajaan, termasuk Pakatan Rakyat, untuk menunaikan janji-janji kami. Ini, this is your government, this is your election. You see? Tapi saya selalu ingat, bila masa kita dalam keadaan kadang-kadang saya terkejut kerana kemungkinan kemenangan itu begitu hampir. Kami dulu 2004, we were left with one seat di Permata Ampau, and Datuk Seri Anwar Ibrahim, there was no light at the end of the tunnel because there was no guarantee he would be released from prison. You know, I always remind myself, no matter what, look back at those times, the difficult, trying times. And because of this, it makes you realize and appreciate the fact that the rakyat is with you, appreciate that you've been given this chance. And I will say this, because Siva said this elections predominantly decided by the Chinese. I would say in 1999, we had predominantly Malay support. We enjoyed majority Malay support in that particular elections. You see? So change can take place. But of course, we have to face many challenges. You talk about the fact that most of this contents of the ceramah is not being accessed by the public at large. Dan kerana itu, bila saya katakan, bermulanya masa depan bila kita IP-kan sebuah kerajaan. Pertama sekali, saya nak kita, kalau boleh, jangan gunalah perkataan listen, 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 itu bahaya. Is it? We must ensure that we get a listening government. You know, instead of a government that tells us all the time, you need to listen to them. You know, for goodness sake, you should be ashamed to have a manifesto that was plagiarized from Keadilan dan Pakatan Rakyat, but 2 hours worth of prime time television just to explain, you know, these pledges. But what's more important is, kerana itu saya katakan, kalau berbalik kepada sejarah, dulu rakyat Malaysia, masyarakat Melayu itu, we enjoy utusan Melayu yang tidak dimiliki oleh UMNO. It was not owned by UMNO at the time. And in the 60s, mind you, because some home minister keep saying, demonstrasi ni pakatan yang ajar ni. Protes ni pakatan yang ajar. Siapa yang cakap begitu tak baca sejarah. Kerana bukan saja masa menentang Malayan Union, semasa menentang usaha UMNO untuk ambil alih utusan Melayu, sudah diadakan demonstrasi besar-besaran, protes besar-besaran oleh wartawan, sidang editor, termasuk Said Zahari yang beroperasi di dalam utusan Melayu. So you can see after all those years degenerated, not only the quality, I mean, saya cakap bagi pihak orang Melayu, saya keluar lebih banyak dalam Tina Kural dan Malaysia Ngamban, Makal Oseng je, apa-apa yang semua, banding dengan utusan Malaysia. Kalau keluar tu, dia ambil muka yang paling buruk, the worst angle, you know, like doing this or doing that, you know, then will be appearing. And the worst thing is, when you do have me on television, when my mouth is open, of course, the anchor will start saying, satu lagi fitnah jahat oleh pimpinan Pakatan Rakyat, menyerang, memfitnah pimpinan Barisan Nasional yang dikasihi, you know, rakyat Malaysia. Jadi, you must understand, that is why, in Parliament, I prepared a private member's bill to abolish the Printing Presses and Publications Act. This bill is ready. We just need the majority to approve it, baby. We just need the majority. And the worst thing is, saya alhamdulillah dapat juga, saya tersebut. Saya membuat undang-undang tersebut dengan kolaborasi kerjasama dengan kumpulan Loya Buruk. Walaupun namanya Loya Buruk, percayalah mereka ini benar-benar peguam. Nama aja. Kalau orang muda, Gen Y, you know lah, want to be cool and all. So, Loya Buruk. Tapi maksudnya, tenaga, bakat itu merata-rata di depan kita. You know, all we need to do is have the political will to implement these changes and ensure the democratic institutions are empowered and really act as they should. That's right. Satu. That's good. The other private members bill that I introduced, I have to say this because every single time, it's not easy. If you want to submit a private members bill, you must ensure that the bill is complete. Not so
pastinya satu orang undang-undang sudah kita sediakan. Walaupun kadang-kadang saya bercakap macam peguam, kadang-kadang lah saya bukan peguam. Saya engineer, I'm an engineer, is it? So jadi bila bercakap, kita dah siapkan satu lagi rang undang-undang. Ketika itu rang undang-undang untuk apa? Rang undang-undang untuk meminda akta pembangunan petroleum. Tahu kenapa? Kerana sejak petroleum itu, Petronas itu ditubuhkan, lebih 500 bilion ringgit, hampir 500 bilion ringgit dibelanjakan with Petronas. Of course, you do not see the effects, especially in terms of the ranking of our universities. Perhaps if you think Putrajaya is a sight to behold, then you can be thankful. But the issue is, kita buat pindaan. Saya perkenalkan undang-undang itu untuk memastikan Perdana Menteri tidak boleh, mana-mana Perdana Menteri, you know, tidak boleh memutuskan penggunaan wang Petronas tanpa merujuk kepada Parlimen. The saddest thing which people don't really know is we do have a fund. It's called Kumpulan Wang Amanah Nasional. It's supposed to be a petroleum fund to ensure the next generation enjoys the funds for their education, etc. Now, Norway has a fund, the Norwegian Petroleum Fund, amounting to, I think, possibly more than 1 trillion. They hit the 1 trillion mark. Kita, sekitar sesi terakhir saya di Parlimen itu, hanya sekadar 500 juta ringgit. Because the Prime Minister, it's said that if one, he can use it. And most of it has been siphoned and used for Putrajaya Holdings. Mind you, every month, 30 juta ringgit untuk menyelenggara bangunan tersebut. That is an important bill. Saya juga pastikan undang-undang untuk mengembalikan kuasa kehakiman, return judicial powers, so we can at least ensure judicial reviews are a reality. You know, with regards to this, I must tell you guys, you know, bagaimana perasaan saya, kita buat kerja, sukarelawan kita pergi memeriksa rumah ke rumah, sama ada PPR Kampung Limau, sama ada Sri Pahang, sama ada di Sri Pantai dan juga Putraria. You bayangkan, pergi, dah lah pergi, nak dapat sukarelawan bawah keadilan ni, orang takut. Dah pergi, kena tangkap. Kena tangkap kalau di Sri Pahang itu, dakwaan. Isyaki akan menculik anak-anak. I mean, you know, I thought it would be difficult for people to buy this, but datanglah ketua balai, angkutlah mereka heret ke balai polis Travis. Ini berlaku. Jadi setiap kali kita buat culaan untuk memastikan that particular address, you know, there are people living there who are legitimate. That's all we want. You are legitimate, hang nak sokong UMNO, hang sokong lah. I mean, pada saya itu hak demokrasi masing-masing. Yeah, tapi kita minta sokong kita kan. Tapi isunya, you see, so you have these people housed in these addresses. They don't live there. Kalau rumah bangsa India, 4 orang Cina daftarkan. Yeah, betul. Kalau rumah orang Melayu, kadang-kadang ada 10 warga India, berbangsa India yang daftarkan. Jadi bagaimana kita? Kita tidak ada pilihan, maka dengan kolaborasi dari Edmund Bond yang juga daripada lawyer buruk. Jadi kita pergi, kita jumpa hampir 5,000 nama-nama pengundi hantu dalam daftar pemilih Lembah Pantai. Kita saman SPR. Episod 1 happy lah kan? Episod 2 saya cerita kurang gembira sikit lah. Okay, dah hantar refund di mahkamah. Okay, diberi tarikh. Now, kita kena faham ya, bila saya sebelum saya saman di mahkamah, saya tulis surat kepada pengurusi SPR nak bagi tahu tentang credibility SPR. Kita hantar surat, dicop, ditandatangani akuan penerimaan tidak lain tidak bukan oleh Setiausaha SPR. Ingat Dr. Kamarudin. Dah dapat cop, dah, can you imagine? Okay, we did all those things. What is the response of the chairman of the SPR? No? Nuriza didn't say anything? No. She didn't say anything, she didn't inform us. End of story. Jadi bagaimana kita, ya saya sebagai calon dalam pilihan raya, nak ada keyakinan ya kepada badan SPR. Nak kata tak buat, dah buat segala-galanya. Ya? Jadi masuk ke mahkamah seperti biasa, Section 9A. An unconstitutional section, mind you, of the Election Act was used to reject and quash
my application. Nah, hadirin hadirat, ya, saya nak ulang kenapa Section 9A ini diperkenalkan. Section 9A diperkenal apabila Barisan Nasional menang besar, dapat juga majoriti dalam tahun 1969. 1969 ada kes likas. Dalam kes likas, ya, ada petisyen pilihan raya kerana dalam senarai daftar pemilih ada 4,197 nama-nama mereka yang bukan warga negara. Bukan warga negara. Siapa cakap? Bukan Nurul Izzah cakap. Hakim Mahkamah Tinggi yang mengaku. There are non-citizens, 4,197 of them, and they voted for the likas elections. So the courts declared null and void. Kita pun gembira. Macam you all yang tepuk lah kan. Happy lah kan. Tiba-tiba episode kedua, Barisan Nasional memperkenalkan Section 9A. Maka menjadikan ianya mustahil untuk mana-mana pihak mencabar daftar pemilih yang sudah digazet di mahkamah. So, ladies and gentlemen, power corrupts absolute. Power corrupts absolute. Yang saya nak bagi tahu sekarang, kerana itu kita ada perubahan. Kerana itu kita minta bahawa wujudnya semangat untuk hadir bersih satu, bersih dua, bersih tiga, Himpunan Kebangkitan Rakyat. Because you do not have any avenue for the government of the day, the Barisan Nasional caretaker government, although they don't really understand the meaning of caretaker governing. Mereka ini tak mendengar suara kita. So because of this, yes, this election is very close. But for all these changes to take place, we must ensure each one of you not only vote, but you must be a polling agent, counting agent, what you can. I mean, this is so important because the process itself, the fact that we have almost 5,000 names unaccounted for, this is the most dangerous bit of Malaysia, in Malaysia, in our elections. Now, saya nak cakap juga, tentang pendidikan. Kenapa? Kerana saya fikir di Malaysia ini, one of the biggest tragedies is the fact that the education sector has been heavily politicized. I came from a government school. I went through my life, you know, growing up in a government school. And sometimes I did want to ask my father, why did you send me to a government school? But I think it's important kerana kita dapat merasakan, you see, pendidikan ini ruang, ruang yang terbaik untuk rakyat. Tak kira kalau ibu dan ayahnya mungkin miskin. You see, not everyone can choose their background. Some people are born poor. Jadi kalau masuk sekolah, sekurang-kurangnya kualiti sekolah itu yang terbaik di mana-mana. Makanya jurang pendapatan, jurang pendidikan itu dengan sendirinya dapat dirapatkan. You have a chance at a better life. And that's why in Malaysia, pendidikan bukan sekadar nak bagi rakyat ini menjadi robot. Mencintai negara menerusi latihan khidmat negara. Do you know dalam latihan khidmat negara ada dua kaji sedidik? Satu tahun 2005, satu lagi tahun 2012. Saya baca semua kaji sedidik. It's proven that the national service does not do much in terms of its curriculum to cultivate national unity. It does not even go far in improving and upholding moral righteousness amongst the students who participate. Ini tak kita tahu. Ini kalau saya tak baca, tak ada orang letakkan dalam media arus perdana, tak ada orang bawakan dalam parlimen. Can you imagine? I mean, you have your kids, and I can't control if my kids have reached 18 years old. I cannot control if he or she is chosen to attend this program. And you leave your children in such a program that has seen 17 deaths since its introduction, hardly any.